سيدنا محمد وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allahumma faqihna fid din waftah alaina futuhal arifin waj'an a'malana khalisatan liwajhikal karim Rabbana zidna 'ilman nafi'ah warzuqna fahman sahiha ya rabbal alamin qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain amin. Kata musannif rahimahullah, walam yadril awwalu anna ar-raghbata fi syai'i min ghairi akhdhin fi asbabihi tama'un mazmumun. Jadi dek kecek dalam bagai yang kedua, musannif kata tertipu ni, bisik ke syaitan ni, tertipu ni ada dua macam, dua jenis. Satunya tertipu oleh orang yang kafir sendiri. Orang kafir ni pun kena tipu juga, tertipu oleh bisik ke syaitan juga. Sebab itulah mereka sanggup tukar kehidupan dunia dengan akhirat. Wasa sudah dah sini tempat dia. Sehingga setengah-tengah pakai engkar akan bangkit semula, dan setengah-setengah pun syok lagi pada bangkit teh tu. Tu musanya raya. Lepas tu yang keduanya, tertipu oleh orang beriman hok pesing jenis deraka ke Allah waliyazabilillah min zalik. Maka orang jenis ni pun ada tertipu juga. Orang yang fasik, orang yang deraka ke Tuhan, walaupun dia ada iman, maka ada tertipu lagi oleh iblis, oleh syaitan. Maka terjatuh tipu lagi. Maka musanya waktu baik 2, 3, 4 perkara. Dia kata, Aina, setengah mereka itu tu tak buat amal, tak buat kerja, tak semaya, tak puasa, tak buat amal, tak baca Quran, dan tak tu, tak ni, tak buat amal. Pasal apa? Tertipu dengan keluasan rahmat Allah Ta'ala. Tak apa, Tuhan ampun, dia kata. Tuhan kita maha pemurah, maha pengampun. Ya ampun tu, jahat-jahatku pun ada iman dengan dia, ya ampun tu. Tu tengok tertipu. So, orang okay, mula-mula hani paham mulai, hani al-awwal, dikatakan al-awwal. Ataupun golongan yang kedua, dia tak buat amal tu kerana i'timadan ala ta'atil aba, kerana berpegang di atas kebaikan dan ketaatan bagi orang tua, bagi ibu bapa nenek moyang kita. Tok kita orang lebih, tok kita tok guru, tok kita waliullah, tok kita ni sikit-sikit amalan, orang lebih di sisi Allah, Tuhan kasih ke dia. Tok kita ni Tuhan kasih ke dia. Maka bila Tuhan kasih ke dia, kita anak dia, kita cucu dia, ya kasih betul kan, muka kita cucu orang kekasih Allah. Tertipu pula kerana dia pegang di atas kebaikan bagi keturunan bapak kita. Tu jadi dua. Ni orang penyaksan ni, tu gulungan yang kedua. Dan gulungan yang ketiga, Musa dia kata au ala kasratil ilmi waliyazabilillah min zalik. Tak sewa amma, tak sewa amma ni, tak sewa kerja, tak sewa amma tu amma ni yang kita tahu. Kerana apa? Kerana pegang kata ilmu banyak dah, tahu banyak tak apa dah. Tahu banyak dah. Tahu amal tak apa, tahu banyak. Tu. Buat tak buat tak apa, ngaji banyak. Tu kena tertipu pula. Tertipu pula. Tu. Kerana dia kata, nah, tengok Nabi kata, man salaka tariqal yaltamisu fihi ilman. Barang siapa cari jalan, barang siapa cari jalan untuk mendapatkan ilmu, maka Allah Ta'ala bagi mudah jalan ke syurga. Dia kata Nabi tak ada kata amali, Nabi kata ilmu. Cari ilmu sudah, cari ilmu ada jalan ke syurga dah. Amal tak amal tak apa tu, cari ilmu je. Tertipu pula dah situ. Orang tu kena ulang kaji kita ayuhan walad Imam Ghazali lebih banyak kali.
Tu kena tengok, kena baca banyak kali. Tu Imam Ghazali kata, orang tu kalau mengaji dan tak tahu lagi kata, apakah natijah bagi amalan, bagi ilmu dia, apakah samara bagi ilmu, tak sapa lagi kepada hakikat mengaji tu. Kena mengaji sapa kepada tahu kata, apakah wah ilmu tu, wah dia tergapo, wah bagi ilmunya amal, wah bagi ilmu tu amal. Ha, habis itu tiga gulungnya. Maka musanna kata ana walam yadril awwalu padahan walhan lam yadril awwalu padahan tidak mengetahui adra yudkhulu dara yadri dah dara yadri masuk lam lam yadri asalnya ada huruf ilat walam yadril awwalu padahan tidak mengetahuilah al-awwalu oleh orang yang pertama. Al-awwalu tu jadi al-asi al-awwalu. Orang yang deraka hok mula-mula tak ni. Nak kata ini al-awwalu al-mu'minu al-asi al-awwan. Orang beriman yang deraka kepada Allah, golongan yang pertama. Mana hai al-awwan? Tafsir sikit, tulis situ. Ai wa huwa al-mughtarru bi sa'ati afwillah. Tulis al-mukhtaru sini, yang tertipu. Al-mukhtar tulis lagu ni wey. Lepas tu bisa hati tak saya tulis lah, hati rumit lah kita. Al-mukhtaru bisa hati afwillah. Tu orang yang pertama. Dia tawa amah, payah kata, Tuhan kita maha pengampun, Tuhan kita maaf, Tuhan kita pemurah, Tuhan kita terima taubat, Tuhan kita ni lama marah, Allah Ta'ala ni baik. Ya ampun kita tu, ampunan dia tu luar. Ha tu, orang pertama. Tertipu dah dengan keluasan ampunan Allah. Maka musanna kata, tidak tahulah oleh orang yang mula-mula saat ni. Dia tak tahu kata, anna ar-raghbata fi syai'i mab'u bagi yadri, tidak mengetahui akan bahawa ar-raghbata fi, raghbah kalau fi makna suka, kalau an dengan makna benci, maklumlah dah. Raghbatu fi makna suka, raghbatu an kalau ar-raghbatu an syai' atau makna benci. Ha tu waktu maklum dah. Maka sini kita nak bahas makna apa? Tidak mengetahuilah oleh orang yang mula-mula tadi akan bahawasanya ar-raghbata kesukaan dan keinginan fi syai'i pada suatu tu. Kita ingin, kita nak, kita suka pada suatu benda tu. Nak ke syurga tu hai. Nak kepada keselamatan di akhirat. Nak tak? Nak. Ingin. Nak belaka. Nak tak kot kaya? Kalau misalnya kira-kira kat dunia. Nak tak kaya? Nak. Nak tu nak belaka. Tapi han keadaan rogbah tu min ghairi akhzin fi asbabi kainatan, adalah ia-ia kesukaan tu, gemar kita pada mendapat suatu. Tapi adalah ia kesukaan tu min ghairi akhzin, dari tiada memulai. Akhzin tu nampak kita pakai akhazah. Akhazah pakai syuruk lah. Akhazah dengan mana? Syuru'in. Min ghairi syuru'in. Syuruk mana mula. Dari. Tu. Jadi gemar pada suatu benda. Tapi kegemaran tu adalah ia dari ketiadaan memulai. Memulai tu fi asbabi. Fi tahsili asbabi. Itu dia. Itu dia. Jadi tak ada mula pada menghasilkan segala sebab-sebabnya nyo asyai. Kita gemar pada kaya atau gemar pada ilmu masalah dia. Nak lah Alim. Nak. Maka kita ni gemar pada ilmu. Tapi gemar tu gemar saja. Gemar yang tubik mari dari ketiada mulai pada menghasilkan asbab-asbab ilmu. Tak ada ngapa.
tak ada mengaji, tak ada mutala'ah, tak ada muzakarah, tak ada mula pada asbab. Kalau gemar pada duit, tak ada kerja, tak ada menego, tuat tidur saja. Gemar tak nak kaya? Nak. Tapi tak ada mula pada mencarikan asbab dia. Begitu juga gemar kepada syurga, tapi tak ada mula untuk mencarikan asbab untuk dapat syurga. Itu tu tama'un mazmumun. Tu khabar bagi anna. Mu tak reti kerana hei, hok mula-mula hok tak sewa emak lagi tu, dok pergi kata tu hei kita tu maaf, maaf, maaf tu. Mu tak tahu ke kata kita gemar pada satu perkara dengan tidak mulai cari sebab dia. Hok tu tu tama'un ialah lobo, kelobaan ataupun lobo mazmumun yang dicela akan dia akan lobo. Lobo yang dicela tu. Orang panggil apa ni? Orang panggil angan-angan ni umniyah orang panggil. Bukan rojak dah. Lobo lah tu tu lobo yang dicela oleh syarak. Mazmumun dicela akan dia oleh syarak. Kalau kita harap serta wa'ma tu orang panggil rojak. Kalau kita harap saja tapi tuai tak wa'ma, tu bukan panggil rojak, orang panggil umniyah. Wasa aman diri. Wasa tak apa, wasa tak apa. Sebab tu lain matahari hikir kata ini. Ar-raja'u maqaranahul amalu. Bermula rojak-rojak ni harap-harap ni apa harap? Harap tu ialah barang. Sifat yang, sifat hati yang serta akan dia oleh buat apa? Maqaranahul amalu. Bagai yang menyertai akan dia oleh beramal. Harap-harap ni pergi sekali dengan amal lah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala masukku ke syurga lah. Aku amal dah ni. Wa amal dengan secara sehabis-habis kuasa aku dah. Mudah-mudahan tu hari aku masuk syurga. Mudah-mudahan tu ampunkan dosaku. Aku wa amal cakap dah ni. Ha, tu orang yang harap. Wa illa, dan jika tidak. Dalam mata hikir kata. Kalau tidak lagu tu, lagu mana? Tidak bersertakan dia oleh amal. Kalau tak bersertakan dia oleh amal, fahuwal umniyah orang panggil. Orang hok tu bukan panggil rojak, orang panggil aman. Aman itulah hok kita takutnya. Tak apa, tak apa. Rasa aman diri. Hok tu hakikat orang bodoh hok Nabi kata tu. Nabi kata, al-qayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang cerdik, orang yang dapat tunuk nafsu dia dan dia wa amal untuk cadai makan lepas pada mati. Wal ajizu, Nabi kata, dan bermula orang yang bodoh, orang yang lemah, orang yang kurang tu, manittaba'a nafsahu hawaha, mereka yang mengikut keinginan nafsu dia, wa tamanna 'ala Allah, dan doa aman, aman di atas Tuhan. Tak apa Tuhan maaf, tak apa Tuhan ampun. Tu orang yang bodoh hakikatnya, bukan cerdik. Wa tamanna 'ala Allahil amani, Nabi kata. Tu bodoh. Tak apa aku ni jahat-jahatku pun Tuhan maaf. Tu laube-laube aku pun orang Islam. Tak semaya aku pun ai nama Muhammad. Allah Taala tak azab akan orang yang tak nama dengan nama kekasih dia. Ya sudah. Tu yang tak azab deh kalau kita nama Muhammad deh. Aduh. Oi, aman, aman, aman. Mung tahu di mana kata esok tu Tuhan nak bagi mung pakai nama Muhammad. Boleh dia Tuhan tukar nama mung pula kena. Lah ni di dunia tu nama Muhammad, tapi yang nak seksa mung, dia tukar nama mung berah. Payah pun atas dia, tukar yang nama Aidan. Kiamat panggil Aidan, boh lah dengan aku. Sungguh Tuhan tak akan azabkan akan, Tuhan Allah Ta'ala tak akan azabkan orang yang ada nama dengan kekasih dia. Orang nama Muhammad Tuhan tak buat azab. Pasal nama kekasih dia. Tapi dia nak azab mari, dia tukar nama wi lah. Ayah pun tadi dia dak wasa aman, aman, aman. Tuhan tak mengaji, nak ke alim. Tuhan nak ke syurga tapi tak buat amal. Eh, tak tahu kan no. Weh, dak wasa tertipu lagu tu. Ingat gitu baru tak tertipu. Ingat lagu tu. Tu. Jaga mari tengah malam pukul 3. Ah, siap.
nak bangun dah eh. Tahajud boleh dua rakaat. Tuhan gerak dah ni, Tuhan gerak aku dah ni. Tak apa. Sunat je. Tidur-tidur lu. We gagah kerja benda wajib dia kata. Nu, subuh nu, hak wajib. Hak ni hak sunat. Tidur lu. We gagah wah nu, hak wajib dengan hak sunat lebih hak wajib. Tidur pula. Bangun sekali lagi. Cerah. Ya Allah. Ya Allah. Mu tak tahu ke kata bila kita meringan-ringan hak sunat, hak tu akan membawa kita wiringan hak wajib. Kalau kita mengamati hak sunat, insya-Allah akan mulai mengamati hak wajib. Sebab tu sunat rawatib gapo tu kita tak tinggal. Sebab bila kita buat hak wajib lebih lagi kita jaga. Bila boleh jaga hak sunat dah. Tu gitu. Bila nampak lagu tu eh. Kalau orang ha tu, hak Nabi kata mandan nafsahu tu ialah tu orang-orang hak rajin, orang hak cerdik tu. Dia tunduk nafsu dia, dia bangun 4:03. Eh nak tidur lagi pun sikit. Dia mikir mari. Tempat tidur ke sini? Dia mikir. Hei, aku ni sini tempat tidur semuti ke kena? Tempat berehat semuti ke kena? Bukan tempat berehat ni sini ni. Nak berehat we sedap le syurga kan? Berehat kodah-kodah ya sini. Berehat tu berehat juga tapi kodah-kodah. Nak berehat semuti bukan sini. Nak berehat semuti le kubur. Tu tempat berehat. Kalau tak saya berehat sini le kubur letih. Kalau berehat, kalau kita berehat sini dah lek kubur letih sikit. Kalau tak berehat sini lek kubur sedap sikit. Ha tu je lagu tu. Yo mikir pak yo boleh tunan nafsu dia bangun kak gak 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 mai asma ye. Cegah mata dah lah. Setan nak bisik kat linga dia saat ni tertipu tak tertipu dah. Ha tu dia. Boleh sujud kepada Allah ya Allah. Yo bangun kat kuda ni yo yo wi yo gerak aku pukul 3 tu seolah yo wi tekek dah. Tekad untuk masuk temu dia dengan cara khusus. Bukan semua orang yang Allah Ta'ala Allah tekad untuk berjumpa dia dengan cara khah. Tak ada orang ramai ni. Hak waktu subuh, zuhur, asar tu, hak tu jemput tek umum. Tekad tu tu, tekad yang jemput tek umum tu, hak tu mulai sejik tu. Hak tu orang lain pergi. Tapi tekad ni, tekad untuk nak bertemu pukul 3 tu, hak tu bukan semua. Hak yang gerak tu. Sebab tu dah jaga dapat, usaha bangun gerak. Beli 2 rakaat, tak apalah. Ya Allah. Susuk tak gerak sungguh. Bangun istighfar, ya Allah. Menggerak kuda ni. Untuk yang aku boleh istighfar kepadamu, ya Allah. Timur kalah taubatku. Astaghfirullahalazim. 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 Semoga kita termasuk dalam orang yang wal mustaghfiri nabil ashab. Hak tu yang kata. Orang yang minta ampun di waktu belum subuh. Tu kira lagu tu eh. Bila abang kot gitu tu. Lepas tidur pula. InsyaAllah kalau dia bangun istighfar tu, dia subuh tu dia bangun awal lagi. Allah Ta'ala gerak dia pula. Tu. Pak kalau nak bangun belum tidur, jangan tepung maksiat. Ni dengar lagu tengok orang yang bila nak tidur. Orang tu tak akan diberi taufik untuk bangun tengah malam sampai bila-bila. Kalau akhir malam dia dengan maksiat. Tu. Dia tak akan ada kekuasaan, tak ada tenaga untuk bangun. Ni nak tidur lelah ni dengan lagu lu, pak ulit tidur. Kalau dia khabar mari pun dia tak ada tenaga taufik untuk kerja amalan. Habis itu. Walam yadhkurisani atau kepada lam yadril awalu. Golongan yang pertama tertipu dengan kebaikan orang tua. Kebaikan tok, kebaikan ayah kita. Kita anak tok guru, cucu tok guru lagi. Anak tok guru pula, cucu tok guru pula. Oh, kita pun baik. Allah Ta'ala kasih kita. Walam yazkur. Dan tidak ingat. Tidak padahan dan padahan. Tidak ingatlah oleh orang yang kedua. Asani oleh gulungan yang kedua. Mana asani? Al-ansi asani tu mana? Wahua al-mughtarru bi ta'atil aba.
Al-Muqtaru saat ni. Lepas tu bita'atil aba, iaitu orang yang tertipu dengan ketaatan dan kebaikan bagi ibu bapa kita. Ai pok kita orang kedebel di sisi Tuhan, pok kita orang ajar Quran, pok kita tok guru, pok kita ni wali. Tu dia. Sebab kita je dok kiah dengan je kiah. Syaitan mari dok bisik. Kita ni kalau kita kasih ke Allah, bukan kita kasih ke Allah seorang. Siapa ke anak cucu dia bagi kita kutip kasih be. Tu syaitan mari dok kiah we. Patu hai ni. Ya kasih ke ayah kita. Ya kasih ke tok kita. Maka bila dia kasih kepada ayah kita, bukan sekadar ayah kita, siapa kita pun yang kena kasih. Ya syaitan. Akhirnya tak amal dak, dia tak mengaji dak, dia harap tak anak tu guru gitu. Tak apa dah. Kawan ni cukup dah jadi anak tu guru pun. Alhamdulillah kata. Tak mengaji tak apa. Jadi anak tu guru ni bangga dah. Masuk syurga dah. Tak care yang nak tahu anak cucu dia. Ulama ni boleh syafaat. Tak orang lain yang syafaat boleh, anak cucu tak syafaat. Ya. Tengok, sesuknya tak buat mengaji. Tak mengaji, tak buat amadak. Rakyat tahap tu. Ya tak ingat kan? Kaulahu akan firman baginya bagi Allah Ta'ala. Ya tak ingat ke akan kata ini kan? Ayat Quran ni. Dalam suratul Luqman ayat 33 ni. Tak ingat ke ini akan firman Allah Ta'ala ni? Allah Ta'ala kata ini. وَخْشَوْ يَوْمًا لَا يَجْزِي وَالِدٌ عَنْ وَلَدِهِ. Allah, pada hak tu ya. وَلَا مَوْلُودٌ هُوَ جَازٍ عَنْ وَالِدِهِ شَيْئًا. Tengok oh. Allah. وَخْشَوْ, hendak takut olehmu, ayyuhannas, hei manusia. Tak silap saya belum pada ni tu yang seru manusia. Ya ayyuhannas. Tu dah. Surah tu. Wahai manusia. Waqshaw. Hendak takut olehmu. Hei manusia. Takut yauman akan satu hari. Kena kepada hari kiamat. Takutlah kamu akan satu hari. Hari mana? Sifat pada yauman. La yajzi, hari yang tidak membalas, tidak boleh membalas padanya. Kena kata takdir fihi mari. Yauman la yajzi ai fihi. Fi yauman tu, waktu ada merah bitah. Hendak takut olehmu akan satu hari, hari yang tidak boleh membalaslah padanya pada hari itu. Tidak membalas walidun, oleh bapak. Tak boleh membalas oleh bapak. Tak membalas. An waladi. An takluk pada la yajzi. Tidak boleh membalas daripada anaknya. Anak bagi walidin. Dia tak boleh membalaskan anak dah. Apa makna la yajzi? Tulis situ pada la yajzi. Ay. La yastati'u walidun. Maksudnya. La yastati'u walidun ay yanfa'a waladahu ay an yanfa' waladahu bi syai'in. Itu makna dia. La yastati', tidak kuasa walidun oleh ayah mana-mana pun, tak kuasa oleh bapak mana-mana pun, tak kuasa ayyang fa'awaladuh waladahu, tak kuasa akan bawa memberi manfaat iyo walidun, memberi manfaat waladahu akan anak baginya. Hari tu orang tua tak boleh manfaat kepada anak dah, masing-masing kena tanggung dah dosa masing-masing, tak ada manfaat gapo dah. La yang fa' bi syai'in, dengan suatu pun daripada manfaat. Tak ada habwa dah. Ayat yang lain lagi. Yauma la yanfa'u malu wala banun.
illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari yang tidak manfaat dah oleh anak-anak yang ramai, dah oleh harta yang banyak, daya tawana pun tak manfaat dah. Malaikat mereka yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat. Allah Ta'ala kata, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah menja'anna mimman ataka biqalbin salim, ya Allah. Allahu Akbar. Ha, situ. Maka tak ingat ke ayat ni kerana mu tak biasa baca Quran, tak temu ayat ni kerana tu yang suruh beringat dah hari yang tak boleh membalas oleh bapa daripada anaknya. Wala mauludun, hak ni tak apalah, hak ni ni syahid kita, hak ni ya, hak sat ni ya. Wala mauludun wala wa'ata pada walidun. Wala ay wala yajzi mauludun, dan tidak membalas oleh anak, tak boleh membalas oleh anak. Anak mana? Anak yang huwa jazin, yang bermula ia, ia mauludun tu jazin, ialah yang membalas ia, ia anak jazin an walidihi syai'ah. Tu jazin tu khobar jadi gini, mauludun tu atap kepada walidun dah, la takkid pada la yajzi lah. Huwa tu mubtada, jazin tu khobar, jumlah tu silap, silap tu sifat pada mauludun. An tu tak luk pada jazin tu, an walidihi tu tak luk pada jazin. Tu la huwa jazin an walidihi syai'an, syai'an tu mab'u bagi jazin, mab'u bagi jazin. Tu tu tu. Jadi hari yang tidak membalaslah oleh anak, yang bermula ia, ia anak tu ialah yang membalas. Tu yang takkid je ni, ni datang dengan rupa jumlah ismiah, yang takkid je, takkid je. Padahal kalau tu aturan dulu pun tak apa dah. Wala mauludun al-walideh, kalau tunggu dah, la yajzi walidun an-waladih wala mauludun an-walideh. Boleh kata gitu dah kalau kira. Tapi Allah Ta'ala datang huwa jazin, mari lagi hak ni khoh. Kerana anak ni orang kita ni, dia harap kot ni kebanyak ke orang, dia tak harap kata ayah dia tolong dia. Tapi kebanyak ke dia harap kata anak yang boleh tolong dia. Orang kita ni, orang kita ni, bila anak banyak, dia harap kata anak yang nak boleh bantu dia. Okay, maksud tapi tu jumlah ni tu hanya pisik sikit tu, pisik sikit. Dan tidak membalaskanlah oleh anak yang ia, ia anak tu membalas ia daripada bapaknya, nyonya maulud. Membalas syai'an akan suatu pun tidak. Tu tak ada suatu kara pun yang anak boleh balas kepok pada hari tu. Tu Allah Akbar. Jangan kata hari tu, hari kiamat teka duk malaikat Israfil duk siu sangka kala tu pun gelecoh dah. Yauma yafirrul mar'u min akhi, pada hari yang larilah oleh seorang daripada saudara dia. Tu kerai tu aman wey, tak pada kemung dah. Saya setara mana pun hari tu masing-masing duk dah. Yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi, lari daripada bapak dia, daripada mak dia, tak percaya dah. Wa sahibatihi wa bani, kalau jatuh pakal lari daripada bini dah. Kasih sangat ke adik, kasih sangat ke adik. Kapa hari tu masing-masing tua kai tua man. Nampaklah ni, aduh, cinta sangat ke adik, masa nak mati gati boleh. Bohong saja ya. Tak mati sungguh eh. Tak mati sungguh. Kasih ke adik sungguh ni, jom tai tenong. Jom tai ten. Terah tengok, tak apa adik ni, biar terah mati dah. Dia mau nak bunuh adik ni. Jadi adik nak gali kubur, gali kubur belah dah. Oi, gaduh pokok aku. Wah, dia mula lalu. Hak sakning je kata kasih sangat. Bohong saja. Hak tu menipu lah. Kira-kira menipu. Dunia ni menipu semua tiba.
Hok kata saya tu hakikat sungguh tu bukan saya. Saya sungguh ke adik makan tahik dia boleh tak? Oi wagu kata saya. Berarti tak juga ingat kata saya hakikatnya tak li. Benda yang dibenci daripada kita dia mau tak sanggup untuk nak pikul li. Maka dalil kata menipu kecek pe tu. Menipu. Tu dia. Kalau itu musanna kata, ha tu ayat ni minta ingat kerana orang bising wasa bangga dengan keturunan tu. Ha minta ingat kerana ayat ni. Ha tu dia ingat ayat ni wasa khabar amal kita tak tertipu lah. Tak tertipu. Ha tu dia. Walam yat tabit tu kena ngaji ilmu tasawuf ni ya nak boleh. Ya nak boleh dalih dengan tipu daya setan tu. Ya mari lagu ni kita jawab pak lagu mana. Ni kalau orang ngaji dia boleh jawab pak. Eh, Musa mari dia menipu. Allah, tak ada pia boleh manfaat pia dah itu. Masing-masing melakad dah. Ha tu. Walam yatanabbah as-salithu. Dan padahal tidak sedar tanabbah ni mana tanabun terjaga. Padahal tidak sedarlah as-salisu oleh orang yang ketiga, gulungan yang ketiga. Mana as-salisu wa huwa al-muqtarrubi al-muqtarrubi bigaba bikasratil ilmi wa huwa al-muqtarru bikasratil ilmi itu as-salis. Padahal tidak sedarkah, tidak sedarlah oleh gulungan yang ketiga, iaitu orang yang tertipu dengan banyak ilmu dia. Tidak sedarlah ila'an. Ila takluk pada tanabbah. Ya tanabbah. Tidak sedarlah oleh gulungan yang ketiga, tidak khabar, tidak ingat, tidak jaga kepada annal ilma bila amalin kasyajari bila samarin. Hok ni pepatah orang Arab yang masyhur sampai ke hari ini. Ia tak khabar tak kepada ada tepek di panok pia. Ha, kot tu nampak. Lalu ada panok pia tu leh. Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin. Ada dah? Panok pia tu leh. Ha, yang ngok kok dia. Ha, bulat tong-teng-tong-teng molek. Eh, kena dah tu toleh lagi tu. Molek dah. Ha tu tulis pun kena dah tu. Ha tu kena dah tu pelaga. Kita nak tulis apa kena cek dulu hadis ni betul. Maknanya hadis ni tulis kena dah. Jangan tulis ikut rasa suka kita, tulis betul. Maka hok tulis sel hok tulis tu kena dah tu tengok sini. Hok pia tak hok. Ha tu ponok pia situ. Ya tiap-tiap ponok kita ni kena ada kata eh yang menjaga diri kita masing-masing. Tepat di tempat yang kita sendiri tu sentiasa tengok benda tu. Kena ada kata eh penjaga eh hati kita. Orang panggil selokan hak diri tu. Kena ada sore-sore kena ada. Patulis taruh untuk kita. Yalah nak eh. Ha tu. Tu. Ya tak jaga ke ila annal ilma bahwasanya ilmu. Han kada ilmu tu hasilan bila amalin. Han keada ilmu tu hasil ia dengan tidak beramal. Beramal aibihi bil ilmi tu. Amalin amalin bih. Ia tak khabar kerana kata ilmu yang hasil dengan tidak beramal dengan dia tu. Geti saja tak wa'amal. Hak tu tu kainun khabakna. Adalah ia, ia ilmu yang hasil dengan tak beramal tu. Adalah ia kasyajari. Ha tengok tasbih. Adalah ia seperti pokok kayu. Pokok kayu hok mana? Pokok kayu hok pesing buah tu lah. Asyajari al-musmiri tu. Asyajar al-musmir. Pokok kayu jenis berbuah. Kalau pokok kayu yang ditanek untuk berteduh saja, hok tu tak buah pun tak apa hok tu. Tak kena tasbih dengan hok tu. Tasbih dengan pokok kayu hok pesing berbuah tu. Asyajari al-musmiri. Seperti pohon kayu yang berbuah. Tapi pohon kayu tu hasilan kainan bila samarin.
Han ke ada pokok kayu yang berbuah tu adalah ia dengan tidak buah. Bila samari dengan tidak buahnya. Supa dengan pohon dia tak ada buah. Supa dengan pohon mokte tak ada buah. Supa dengan pohon dokong tak ada buah. Yang ni buat banding dengan supa dengan pohon keladi. Pohon keladi tu mestinya tak ada buah dah. Tak nak banding dengan hak tu. Nampak tu dah? Banding dengan pohon kayu, pohon pesing buah, pohon nyo. Tanah saja nak keluar tapi tak hasil buah. Ada ilmu ni ngaji saja tak ada amal. Supa dengan pohon kayu, pohon pesing buah tapi tak ada buah. Nampak tu dah? Tu. Maka kasyajari bila samarin. Al-ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Ada orang yang suka-suka kasyarati bila steering. Satu lagi. Supa dengan kereta yang tak ada steering. Ada juga yang suka-suka itu. Tulis tak tahu tulis bila steering. Kasyarati bila steering. Dia kata. Kasyajari bila bila samarin wa kasayyarati bila steering. Tak ada faedah apa juga susunya. Tak ada faedah apa juga. Beli kereta nak bawa. Khabar steering tak ada. Pandang buat lagu mana? Tak ada faedah beli. Gitulah pohon kayu. Tanin nak makan kuah tapi tak hasil buah. Tak ada faedah. Kalau itu reti sini wajah syabah dianya fi adamil faedah. Orang panggil. Supa pohon kayu yang tak berbuah pada pihak tak hasil faedah. Fi adami husulil faedah, kata kita. Tasbih lagu tu. Pada pihak tidak hasil faedah apa-apa. Ngaji saja tak buat amal. Supa tanam pohonnya tak hasil buah. Tak ada faedah tanam. Tu kalau tanam pohon mokteh tu kalau tak buah tu hengok-hengok terdeh juga. Eh. Hengok lagi, pedas sikit. Tapi ponyo ni tedah pun tak boleh. Wah tak ada, tedah pun tak boleh. Tu je. Tak asyik pokal kot. Boleh buat banding dengan ponyo, sajat ni. Kalau banding dengan pomok teh tu, dia mahu kata ada pedas juga eh. Tak wah pun boleh tedah. Tapi kira-kira mari tak asyik juga. Moga pedas terjual tanah nak makan kuah. Bukan nak boleh tedah. Kalau nak tedah, baik tanah pohon payung ni. Kalau nak teduh saja. Ha tu habis itu. Ha ingat hak tu sudah. Tertipu dengan banyak ilmu tu. Allah majanna minan ulama'in amilin. Ya Allah. Kalau doa kepada Tuhan, Allahumma ja'anna minan ulama' kena kait dengan al-amilin kata. Lama tu habis kita jadi ulama saja. Ulama yang tak beramal dengan ilmu tu. Takut. Allahumma ja'anna minan ulama'in amilin. Ataupun Allahumma ja'anna min ulama'il akhirah. Hak tu lazim dah amilin. Lazim dah tu. Lazim amal dah kalau sebut akhirat kita. Allahumma ja'anna min ulama'il akhirah wa la taj'anna min ulama'id dunya ya Allah. Takut dah hak tu. Hak tu takutnya. Sabit tu masa duk mengaji jangan semata-mata cari ilmu. Kena cari manfaat ilmu katik sekali-sekali. Bila kita nak cari manfaat ilmu, maknanya setiap kali kita mengaji itu penuh betul dengan cara dia. Betul dengan kandak hak syarak. Betul dengan aturan. Barulah hasil manfaat dia. Sehingga orang nak mengaji ya. Nak ke ngaji, nak ke ilmu saja. Dia dengar takak dia. Dengar. Siapa ke tak kira gapo, tak kira kata. Tu keduk ke dia lagu mana ketika tu tak kira nak boleh ilmu ya. Maka tu hawi asyik ilmu semua tu. Tu tapi tu tak win nur ilmu pada orang tu. Maka akhirnya kat syajari bila samarin juga. Geti banyak. Wal iyaz billahi min zali. Ya Allah. Tu. Itu dia. Habis itu. Wa minhum man iqtarra bi kasrati ibadatihi wal iyaz billahi min zalik. Dan setengah daripada mereka itu, mereka itu usatil mukminin. Usatil mukminin dulu tu kan.
orang yang derhaka daripada orang yang beriman tu. Dan setengah daripada mereka itu, ha tu nampak atap kepada minhum dulu ni. Dulu kata fa minhum man lam ya'man, tak beramal tu kerana tiga alasan. Dan wa minhum, dan setengah daripada mereka itu unsatil mukminin, segala yang derhaka dari kalangan orang yang beriman. Dia beriman ke Allah tapi dia raka ke Tuhan. Maka setengah mereka itu tu manirtarra minhum qabla muqaddah manirtarra mutalab akhar. Mereka yang irtarra, yang tertipu ia iman, terpedaya, tertipu, tuklum perang, longkon atau igtarra, tertipu ia mereka tu, tertipu bikas roti ibadatihi. Bo tak lupa igtarra, kita perhati malah lapan igtarra je ada bo sama macam hati. Tertipu ia dengan banyak ibadat nyoman, dengan banyak uli ibadat nyoman. Dia kata kawai wa amma banyak, kawai wahai baca Quran, kawan ni Allah selama 10 tahun hari ni Quran tak putus lagi lah, sehari sejuk. Dia kata kawan ni dah amalan ni masya Allah, alhamdulillah jugalah, alhamdulillah kawan ni Allah tak bisa tinggal sunat tahajud tu selama 10 tahun hari ni wak emah banyak tak tinggal lagi, alhamdulillah. Selawat Nabi 1000 sehari, sehari tu 1000 kali selawat, tak tinggal lagi selama setahun ni. Oh banyak ibadat, tertipu dengan banyak ibadat. Fazanna atau pada itarra, maka sengka iyoman, dia sengka, sengka kata annahu akan bahwasanya nyoman tu, dia sengka kata dia tu yang banyak ibadat saat ni tu, dia sengka kata dia ahakku bil afwi qaba'na, terlebih layak ia, terlebih sebenar ia, terlebih berhak ia iman, terlebih berhak, terlebih layak, terlebih patut, terlebih sebenar bil afwi, dengan ampunan Allah Ta'ala. Ahaqqu bil afwi afwillahi lahu, bil afwi ay afwillahi lahu, la alif lam ganti daripada mudhafu ilaih. Terlebih berhak, terlebih sebenar dengan berampun Allah Ta'ala akan dia. Aku ni amalan banyak, pokla tu tak ada rajin baca Quran, kawe baca Quran mari tu 10 tahun dah tak putus-putus lagi, sehari 2 juz, sehari sejuk. Hai kawe lah lebih berhaknya dengan dapat ampunan, lebih berhak min ghairihi, min takluk pada ahakku, tu orang panggil mufaddan alai, terlebih berhak daripada orang yang lainnya, lain daripada man tu, lain hak tak buat amat ibadat lah, min ghairihi, orang yang lain, yani orang yang lain yang tak beribadat sepertinya tu, kena kait lagu tu, orang yang lain yang tak beribadat seperti dia. Kau yang ngaji banyak, kau puasa tak mau senang kami, dolah tu tak bisa nak puasa, nanti boleh puasa Ramadan ya. Nak puasa, kau yang senang kami tak tinggal. Kalau Tuhan nak ampun, kau yang lebih berhak dengan dapat ampunan daripada Allah Ta'ala, lebih pada dia. Oh jadi tertipu kot tu pula, tertipu dengan amalan pula. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wal iazabilah min zalim. Ini orang kita ni, kadang-kadang mari telah ni, dia rajin berlebih pada orang sikit mula, mula rasa tertipu dengan amalan, rasa tertipu dengan amalan. Kalau Tuhan nak buka mata hati kawai pun, kawai lebih berhak didapat buka mata hati lebih pada pok mak tu. Pasal kawai ni tahajud tak tinggal, kawai ni puasa tak berhenti, senang khomis tu tak tinggal. Allah ya, ya dakwah, dakwah kelebihan di sisi Allah Ta'ala. Allah, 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 Allah. So Allah je bahaya kata,
limpah kurnia Allah Ta'ala atau perampunan Allah Ta'ala atau yang we tu, we dengan sebab malai dia kan? Bukan. Ya buri tu dengan limpah kurnia dia betul. Ya kesia belah betul. Kalau tunggu amalan mu banyak tu tak padai lagi nak beli syurga dia tu. Tak padai. Nak bayar niat mak hoyo wi tu pun tak habis lagi dengan amalan mu tu. Fa zanna annahu ahaqqu bil afi min ghairihi. Allah lebih layak. Walam yadri. Padahan wawul han. Lam tu jumlah haliyah. Kau panggil. Ni masuk dalam haruf. Haruf ada wawul han. Karena jumlah mudarat hak manfi ya panggil bukan musbat. Hak musbat tu mesti wajib yang ada wawul han. Wi mada dengan dome ya. Wa zatu bada'in bi mudari in sabat hawad damirun wa minal wawi khalat. Hak tu wajib. Jangan ada waw. Tapi kalau ada manfi tu tak apa. Tu kalau manfi tu tak apa. Tu apa dia? Syahid dia. Betul mana? Albiah tu. Assalamualaikum. Wa jumlatun siwa bagai mana? Apa dia? Di belakang tu. Hak tu haruf. Maka sini kalau tak ada wawul han pun boleh. Ada wawul han pun boleh. Masalah ni kerana PM mudarat jatuh jadi han tu jadi rupa manfi dengan lam. Tak apalah kira mulan dah. Walam yadri padahan tidak sedar ia man iktarra bikasrati ibadati. Tidak tahu ia dan tidak sedar ia. Tidak bergari ia. Yadri itu bergari dah. Tidak tahu ia. Ia mereka yang tertipu tadi. Ia tak khabar. Anna haza. Tidak mengetahui akan bahawa ini. Ini mana? Ini sengkau ni. Haza zonna ni. Sengkau balah ni. Dok sengkau kata dengan sebab amal yang banyak. Lebih berhak lah Tuhan ampun. Lebih pada orang lain. Ia tak tahu. Kata sengkau ni. Muzhibul li ikhlasihi. Menghilang ia haza. Menghilang ia ini sengkaan. Menghilang li ikhlasihi akan ikhlasnya lam zaidah. Menghilang akan ikhlas baginya, keikhlasan baginya bagi man tu. Hok ni wak wi habi ikhlas ni. Khabar dah. Dok perasai lagu tu. Hok ni lah dok perabi ikhlas mu ni. Pasal apa? Tulis lagi. Betul muzhibul li ikhlasihi tu. Ai li anna hadza. Apa itu? Betul muzhibun. Ai li anna hadza dalilun ala anna ibadatahu. Anna ibadatahu la taslamu minar riya'i wa hazzi an-nafsi wa hazzi an-nafsi wa hazzi an-nafsi. Allahu akbar. Hakikat bila korek dah mung ni bukan ikhlas lagi kalau mun niat lagu tu. Duk perasa mari lagu tu, setan ni dia bisik dengan kita tak khabar jatuh lalu berio. Nampak sebab molek dah. Tapi tak sedar kita. Allahu akbar. Sebab apa? Sebab apa kata menghilangkan ikhlas dia? Li anna hadza kana bawasa ini hadza zon. Ini sengkaan semacam ni dalilun ialah dalil ala yang menunjuk di atas anna ibadatahu bawasa ibadatnya ibadat bagi mereka itu man tu. Ini dalil kata ibadat dia tu la taslamu tidak selamat ia ibadatuhu tu tidak selamat minar riya daripada riya lagi wa hazzin nafsi dan habuan diri berarti muak emak ni munak ada habuan masuk ke diri mu
Tengok dia wasal lebih pada orang. Ada habu yang tarik diri lagi tu. Lapa ahakku tu dalil sebenarnya. Dia kata ahakku bil afwi. Allahu akbar. Kalau dia harap tak apa, dia kata mudah-mudahan lah dengan sebab amalanku ni Allah Ta'ala redha kepada aku dan dia masuk ke syurga. Hak tak apa, hak tu jadi orang panggil ikhlas sekurang-kurang tam apa ngah? Serendah-rendah martabat ikhlas. Tak apa lagi. Tak apa lagi. Tapi ni dah dia duduk pergi perasai kata, "Eh, kalau Tuhan nak ampun kau, akulah lebih layak dapat ampunannya lebih daripada Allah." Tu je tak bisa semaya banyak sepaku. Oh, berartinya ada habuan masuklah diri dia sikit lagi. Ada prayut suan tua masuk. Tu bukan kerana Allah Ta'ala sebenarnya ni. Ada habuan diri dia. Ha, itu dalil riya. Dalil kata riya. Maka hok itulah menghilangkan keikhlasan dia. Kalau ingat lagu tu. Yang eh, kita ngaji lama, kita rasa lebih kita. Kalau Tuhan Nabi Allah ingat lebih kita, kita lama. Hai, tak kira buku ilmu. Orang bawa sebulan, itu yang buka statullah. Dia kerti je hidup kanji. Kita ngaji mari 10 tahun dah. Tak kerti perkara lagi. Ada belana. Jangan duduk perasai lagu tu. Dengan sebab mengaji tu, dia kata lebih berhak dapat hidayat lebih pada orang tu. Jangan perasai lebih pada orang. Ahakku tu tak molek. Lapak ahakku tu tak molek. Tak molek dah. Tu ni kalau buat reti sikit, dia boleh mengaji sikit. Buat reti pada orang rumah lalu. Klik rumah tu orang minta kawan guru apa yang tak mengaji. Satu macam. Itu dalil kata mengajimu tu tak ada ikhlas li. Hak tu guru dok, hak tu guru dok waja'anna waja'an a'malana khalisatan liwajhikal karim, tak kena kemung li. Tok guru dok doa-doa tu nak bagi kena belaka, tapi tak kena piah kena kemung li. Tu. Allahumma salli ala Muhammad wa iyazabilah min zalik. Mufawwitul li thawabi a'mali atop kepada muzhibun. Dan dia tak tahu bahawasanya ini sengkaan ni mufawwitun meluput ia hadzan. Meluput ia ini sengka. Meluput li thawabi a'malihi. Meluput akan balasan dan pahala bagi segala amalnya. Aman bagi man iktarra tadi. Tu. Meluput amal eh. Kerana amal ni kalau kira kemagai ya, rupa luar ya, roh bagi amal tu apa? Ikhlas. Seperti tu hikmah kata dah, al-a'malu suwarun qa'imatun wa arwahuha wujudu sirril ikhlasi fi. Tu roh dia. Amalan ni kia-kia rupa lek luar ya. Kemagai dia ya. Amalan kita buat tu. Roh dia dalam tiga apa? Ikhlas. Ikhlas tu roh dia. Kalau tak ada ikhlas, sepemanyak amalan kita. Sepemanyak. Tak hidup amalan. Pahala ada. Sebab kita tidak ada ikhlas dengan Allah SWT. Tanda ikhlasnya, kalau kita semaya, tanda kata ikhlas, semaya seorang dengan semaya ramah, supo ya. Kelakuan kita dengan Allah Ta'ala, supo ya. Itu dalil kata ikhlas. Ni depan ramah, mula nak juru lalu, maya. Juru sikit. Kalau maya seorang, cucak. Kalau maya ramah tu, nampak, beringat sikit, pasal dia nak tengok juga. Takut tak ada tumak nina lagi, dia mau tegur, kek lagi. Tak ada tumak nina, dia mau tegur. Awak dengan tumak nina, pasal takut, dia mau tengok, kata, nama dia mau tegur, kata tak sah. Wakih tu je, sabit berjuru sangat tu. Cekau semaya seorang, tak ada amati mana buku tu. Tu dalil kata tak ikhlas pada amalan. Ya. Lebih ke apa? Mana? Lebih? Sengkau bola tu. Sengkau kata aku bin apui. Ahakku tu menafi syukur. Kalau sengkau kata ahakku bin apui, berarti dia tak syukur dah tu. Dia kata aku lebih berhaknya dengan dapat ampun eh. Dia kata lagu tu. Sengkau lagu tu tak syukur dah.
tak syukur. Syukur-syukur ni tak sewaktu kena tepat dia. Tepat dia ke tu pergi fikir benda tu hatimu tu? Bukan. Bukan. Sengkol ke mana? Bekna orang bukan nak kot tu tapi dia nak pahas jadi soal tu dia belik tu. Dia belik dengan hak ni. Lepas tu nak pergi kot syukur tu. Hak tu bukan lagu ning. Lagu mana? Ya wa amat ibadat. Alhamdulillah Allah Ta'ala biar aku buat kuat ibadat. Biar aku kuat ibadat. Tu. Dalam keadaan tu dia tu tak dapat ibadat. Alhamdulillah tu hari taufik ke aku. Walaupun tu hari tak taufik ke dia. Tapi tu hari taufik ke aku. Dengan sebab hari taufik ke aku ni. Jadi harapan nak masuk syurga tu tinggi lagi. Alhamdulillah. Hak tu bukan. Bukan. Dengan sebab dia tu wasa yang mari lagu tu dia kuatkan lagi dengan sebab taufik. Dia masa nak tambahkan syukur dia lagi. Bila la in syakartum la azidannakum tu yang kata. Bila aku syukur ni maka dia tambah lagi. Sekuat-kuatnya dia berkekalan nikmat tu duduk di kita. Sekuat-kuatnya dia mengekalkan nikmat tu di kita. Ha hak tu lah. Beza molek. Kalau dia sengkau kata annahu ahaku hak tu bukan rupa syukur sikit bob. Tu. Demo tu seolah kata kecek benda lain. Tapi nak gaul jadi benda tu lah tu kong. Tu beza sikit. Tu. Dia kecek masalah Yazan kata ya ahakku bil afwi. Lapar tu lebih berhak daripada orang lain tu dengan sebab ibadat tu tak patut kita sengkau lagu tu. Aku kalau masuk syurga aku kena dulu pasal aku amal ibadat banyak pada dia. Tu jelah belaka tu. Jelah tak? Tu sengkau lagu tu jelah belaka tu. Hak tu meluputkan ikhlas yang ada pada hati dia. Wal iyaz billahi min dzalik. Kalau tengok di amalan tak ada pia boleh tanding iblis. Tu amalan banyak, pia nak berlawan iblis. Iblis banyak sekali dah makhluk lain. Malaikat nak lawan dia tak boleh ibadat. Malaikat hak Allah Ta'ala jadi tobe'ak pesin buat ibadat dah tu. Nak lawan iblis tak boleh lagi. Buku ibadat. Sehingga ulama kata tidak ada setapak pun dari tanah ni, bumi ni. Yang dia tak biasa sujud kepada Allah. Setiap jekal bumi ni, tempat dia sujud belakang dah. Hak kita jijak ni. Hak kita jijak hari-hari di kata-kata tu. Bekanya sujud ke Tuhan belakang dah. Tak ada jijak ke mana kita. Kena ke tempat sujud je belakang dah. Tapi akhir lagu mana? Hak masalah ilmu saat ni tu pada ingat kesabal am ya. Kalau nak lawan dengan cibahat iblis tu. Kesabal am. Tapi masalah kita buat panggil hak ni. Tak apalah hak mana pun. Tu. Habis itu. Nampak tu dah. Jangan tertipu dengan amalan yang banyak. Jangan tertipu dengan mengaji yang banyak. Orang kau ngaji kau tunuk. Bukan kau ngaji kau duk atas eh. Duk jijak orang dah. Kena ngaji, kau ngaji kena wasa kau kurang pada orang. Kau ngaji kau tak reti. Aku ni ya Allah. Kau ngaji kau jahil. Kau ngaji kau tahu kata. Banyak lagi kau tak reti. Ya Allah. Kau ngaji kau gelak. Kau ngaji kau tak reti ni. Ha tu dalil kata orang reti. Orang reti ialah orang yang ngaji. Kau ngaji, kau rasa kata tak reti. Ada pada orang yang tak reti. Kau ngaji, kau rasa kata reti. Tu orang tak reti. Ha tu, sabit tu tak boleh juga. Ya gomolek wal yazbillah min zalik. Wa minhum man gharrathu kasratul mali. Dan setengah-setengah daripada mereka itu, mereka itu usatil mu'minin. Setengah daripada mereka itu man gharrathu, mereka yang menipu akan dia, akan man menipu oleh paeh kasratul mali, oleh banyak harta. Harta banyak menipu dia. Allah, hak ni orang kaya. Orang kaya, orang kaya ni tertipu cara kaya tu. Ada kereta, ada duit banyak, maka banyak harta tu menipukan dia.
fazanna annahu bizalika yafuqu ghairahu atau pada gharrak. Maka sengkalah iyo man dah. Mereka tadi tu. Ya sengka pula. Semua tu dengan bisikan syubhat syaitaniah belaka tu masuklah bisik linga dia tu. Sia sengka annahu akan bawasanya nyoman tu. Dia tu yafuku tu khabar anna. Bawa takluk pada yafuku di belakang. Maka sengka ia akan bawasanya mereka itu tu. Yafuku lebih ia mereka tu. Lebih tu bizalika dengan sebab dimakian itu. Bizalika ay bikasrati malihi. Dengan sebab banyak harta dia tu, ya lebih. Lebih ghairahu akan orang yang lainnya, lain daripadanya daripada man. Lebih pada orang lagi harta banyak. Lebih. Allah mula perasa mari lalu. Dia nak kereta baru kok. Lalu-lalu tengok dah Allah sayang kita nak duduk kata sikap buruk lagi. Ni kawan amale ai kawan doa kawan menjerak. Tu dia kata. Doa kawan itu hem tajak. Tengok bakak. Tengok lebih. Lah ni jadi lebih pada Allah. Moga kaya banyak. Hak ni tertipu pula dengan harta yang banyak. Orang biasa ni kena ingat korong ni. Orang biasa ni kena ingat cerita korong, lagu mana tu hewat dengan dia. Tu hak kaya tu kena ingat korong. Hak kedebel kena ingat Firaun. Hak debel. Hak aling kena ingat Bal'am. Hak aling kena ingat Bal'am. Hak ibadat banyak kena ingat Iblis. Pasal itu. Ibadat banyak kena ingat Iblis. Hak aling kena ingat Bal'am. Hak debel kena ingat Fir'aun. Hak gaya kena ingat korong. Itu hewat lagu mana? Kepada dia. Harta tak manfaat kepada dia sekali. Kalau gitu bila ia zanna begitu, famala atau pada zanna, maka cenderunglah ia man gharrat tadi tu. Cenderung makna cenderung yang ni, cenderung hati dia. Malai mala qalbuhu. Maka cenderung oleh hatinya, hati mereka tu. Hak dak perasa katanya lebih pada orang dengan sebab harta banyak tadi tu. Cenderung ila zukrufid dunya. Ila talabi zukrufid dunya. Cenderung kepada menuntut, mencari perhiasan dunia. Mula nak cari banyak lah. Moga harta lah kau pakai, ya kau kurang kan dah? Ya lah tak? Ya kau guna, ya kau kurang. Maka bila dia perasa kata, dengan sebab harta banyak lebih pada orang, bila harta kurang mari, habis meh takut tak lebih pada orang kan? Kena cari lagi untuk kekalkan harta yang banyak. Buat lagu mana lebih banyak situ. Niaga muka ni. Allah. Buat rumah tu 3-4 lapis. Duit api sebulan-sebulan tu 10 ribu. Rumah dia. Gapo tak tak tahulah barang dia. Guna lah rumah dia. 10 ribu sebulan. Duit api saja. Padahal kita suti kawasan dah. Ponok. Kalau rumah dia mari bayar untuk ponok ni boleh lah. 10 ribu. Ya Allah, tertipu sungguh dengan harta. Cenderung hati kepada menuntut ke kemewahan dan perhiasan dunia. Sukrup ni makna zina. Zinatid dunia. Perhiasan bagi dunia. Dia cenderung kepada cari benda tu dah. Wa nasiya fadlallahi alaihi. Atap kepada mala. Dan lupa iyo man tu tadi. Lupa fadlallahi akan limpah kurniaan daripada Allah. Limpah kurniaan alaihi atasnya, atas man tu. Dia lupa kata semua barang tu hewi ke dia. Dia nak make click bila boleh. Sama tengok lah. Tu. Yu'til mulka man yasha. Tu Allah Ta'ala. Kita dah berwirid semua dah. Qulillahumma malikal mulki. Tu'til mulka man tasha. Watangzi'ul mulka mimman tasha.
wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli syai'in qadir. Kerajaan muwi kepada orang yang munak, mung tarik kelik daripada orang yang munak, memulia orang yang munak mulia, engkau tu menghina akan mereka yang engkau nak hina. Ya Allah, semua tu mung belaka. Ya Allah, ingat fadlullah gitu je, tak jadi galik. Tak jadi galik. Duduk lalai sehari, sekali, sehari. Pagi sampai petang, pagi akhir mati. Orang usung pergi kubur. Alhaakumut takasur. Melalai akan kamu oleh at-takasur. Apa at-takasur? Membanyak cari harta. Banyak cari harta tu buat kamu lalai. Allah Ta'ala kata, galik dengan hak tu. Sehari lepas sehari, boleh satu nak sejuta, nak boleh sejuta nak 10 juta. Melalai akan kamu oleh at-takasur. Pasal kau banyak lagi. Hatta zurtum, sehingga kamu menziarah al-maqabir, kubur. Siapa kamu mulai tak ada kubur, barulah berhenti. Apa makna zurtumul maqabir? Sehingga kamu mati, orang usung mungkitak di kubur, barulah khabar, barulah habis kelalaian. Selama duk hidup ni, Tuhan kata alhaakumut takasur. Allah, ingat ayat tu. Hatta zurtumul maqabir, mati. Kala Tuhan kata, cek, mula nanti tengok. Mula yakinlah, yakinlah. Nanti mati dulu, boleh tengok. Mati dulu, boleh tahu. Lecaru Allah, alhaakum tak usahlah sebut sama. Tak ingat mari dia lah. Alhaakum at-takasur. Tu dia. Fama la idza zukru fid dunya wa nasiya fadlallahi alaihi. Ingat wei, nak berumah tangga esok pun duk padai-padai yo. Dah dah. Wa min ma'ajibil ghururi, dan setengah daripada kecelaan bagi tertipu itu. Ma'ajib, ma'ajib ni segala kecelaan. Ya, jamak daripada ma'abah. Ma'ajib ni jamak taksir daripada ma'abah. Ma'abah tu masdar mimi daripada aibun. Aibun itulah hak kita naknya. Tikal kia sungguh. Dan setengah daripada kecelaan-kecelaan bagi al-ghurur. Jadi tertipu ni dah, kalau kira dengan cara umumnya, benda tu dicela oleh syarak belaka. Benda tak comel, tertipu ni. Maka musnad ambil mari setengah bagi kita khabar, bagi khabar ya. Setengah daripada kecelaan bagi tertipu itu, iaitu annahu bahwasanya nyo al-ghurur. Tertipu itu yulidul kibra. Menimbul ia, asal yulidul memberanak ia. Maka kita buat nama menimbul ya. Bahwasanya tertipu itu menimbul ia dan memberanak ia, menghasin ia. Al-kibra, akan sifat sombong. Bila seorang itu tertipu, hujung jatuh je nak pergi ke sombong belakang. Iblis sombong, Bal'am ba'urak sombong. Orang kafir sombong cara kafir dia. Orang kaya sombong cara kaya dia. Ulama pun sombong cara jadi tok guru dia. Dia tertipu kak. Maka memberanak menimba akan al-kibra, sifat sombong. Wal-iyazabilahi min zali. Allahumma ja'alna minal mutawaddi'in al-mukhlasina fil a'man. Ya Allah, Allahumma ja'alna minhum. Menimbul akan sifat sombong. Sifat ni lah alladhi sabaqa annahu yamna'u sahibahu dukhulan jannati. Alladhi, sifat pada al-kibra. Menimbul akan sifat sombong. Sombong hati. Sombong hati mana? Alladhi, sombong hati yang sabaqa, yang telah terdahulu. Annahu, oleh bahwasanya nyo alladhi, nyo sombong tu. Jadi sabaqa tu PM Adi. Annahu tu PM bagi sabaqa tu. PM bagi sabaqa, jumlah tu sila ayat bagi alladhi. Hu domain tu ayatnya. Sini kalau kita takdir, ya kena kata sabaqa bayanu annahu. Mulai lagu tu sabaqa zikru, sabaqa bayanu. Dia boleh kata gitu. Jadi takabur yang telah terdahulu oleh menyatakan akan bahwasanya nyo alladhi tu,
sabaqa bayanu annahu. Mau lihat takdir lagu tu. Jadi sombong yang telah terlepas dah oleh menyatakan dah lebak dulu al-kibru dulu, ingat tak? Ingat tak lebak dulu? Bak tawaduk wasage, ke bak al-kibru, ha bak kibru muka 20 ni tu. Lepas dah. Lepas dah terdahulu dah oleh menyatakan akan bahawasanya allazi al-kibra tu, sifat sombong tu yamna'u sahibahu, menegah ia, ia al-kibr, yani allazi, menegah ia, ia sombong tu, menyekat, menegah, menghalang sahibahu akan tuan baginya, bagi al-kibri, bagi sifat tu. Bila seorang tu ada sifat sombong, sifat itulah menyekat dan menegahkan tuan dia, yamna'u dukhulan jannati, ai min dukhulin jannati. Yamna'u tu ada maf'ul dah. Yamna'u sahibahu tu maf'ul dah. Maka maf'ul kedua tu yang muntakdir dengan min. Kena takdir mari dukhula tu ai min dukhulin jannati tu, bukan nasab jadi maf'ul yang kedua tu. Nasab tu dengan sebab hadza huruf khafat, iaitu min. Min dukhulin jannati. Gitu dulu. Sifat takabur tu menegak akan tuan dia, menegah daripada masuk ke dalam syurga. Ha pulak dah. Dukhulin jannati ai dukhulihi fin jannati. Idapak dukun kepada an jannah tu, idapak ya hazhar mudhaf tu, an jannati tu asal fin jannati tu. Idapak dengan makna fi tu. Ha tu. Yang ni kata masuk akan syurga dah. Ha tu, masuk ke dalam syurga. Kena kira lah. Sifat takabur tu menegakkan tuan dia daripada masuknya ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Wal iyaz billahi min zalik. Tu sebab tu nak sekat sifat takabur kena jangan tertipu. Nak we tak set tertipu kena kenal jalan ni menipu oleh syaitan tu. Kena kenal jalan ni dia barulah kita deh mak dia. Panak kena mengaji tasawuf. Kena ngaji kita tasawuf, khususnya kita Ihya Ulumuddin Hak Imam Ghazali dalam bab al-muhlikat zammul ghurud. Kita tengoklah kitab zammil ghurud dalam robok al-muhlikat. Kalau kita Darul Mihaq kot dalam jilid kenal, tak silap saya, jilid kelima, jilid kenal itulah zammul ghurud. Baca hak tu we halus simolat, tengok tipu daya syaitan lagu mana kepada orang. Ahli tasawuf tipu jangan tasawuf. Hak pakai ye hebat-hebat tu, kadang dia tertipu. Ya pakai ye tasawuf molek pegai wasa badu atas jaduh atau upok bentuk ahli sufi dah. Akhirnya lama-lama bila duduk dalam keadaan tu, kawan ni sufi juga. Tertipu dah. Padahal Imam Ghazali kata, sufi tu bukan duduk di rupa tu, duduk di mujahadah mu dengan nafsu mu tahu mana. Sufi tu duduk lepas daripada mujahadah, mu lakak akobah boleh banyak mana. Ni orang kita dah yang tertipu dengan pakaian. Ana tasawuf, mutasawuf. Mutasawuf, ana sufi. La ilaha illallah. Dahi kita, mata bercelok kita. Jangan ahli sufi, hak tu tu zai, hak tu tu masuklah guru. Tengok jalan ni dia. Iblis ni yang banyak mana celah. Allah, dah nak lubes mengerti. Allah, tertipu. Jauh daripada mula takbir tu lagi dah. Allah, kita tengoklah kita ihya. Mula takbir semaya tu tipu. Di niat tu tipu dah niat. Niat semaya. Lepas tu bila mula niat molek dah, ha baca pula, nipu cara baca air pula. Allahumma salli ala sayyidina. Malaikat mereka ya Allah Ta'ala jaga. Allahumma ja'anna minhum. Minta Allah Ta'ala jagakan kita semua daripada ghurur tadi tu. Apa makna ghurur? Sukunun nafsi ila ma yuwafiqul hawa wa yamilu ilaihi taba'u bi syubhatin syaitaniyatin. Ha tu. Tu takrih dia. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kemudian kata az-zulmu wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'
wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'a illa yustajab. Nas'aluka uluman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana tarafna bi annana aqtarafna wa annana asrafna ala laza fatub alayna tauba taqsilu kulla hawba wastur lana al-awra wa aminir rawati waqfir liwalidina wal ahli wal ikhwani wasairin khilani أحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه والحمد لله سبحان ربك رب العزة عما يصفون في كل لحظة الأبدى Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una rabbi faqina wa faqi ahlana ma'a ahli al-qutri unsa wa zakar rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan Rabbana wa aslih lana kulla syu'un wa aqir bir ridha minka al-uyun amdi anna rabbana wa aqfit wastur anta akramu man satar اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضا ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك